Mesyuarat Jemaah Menteri pada minggu hadapan akan menyemak semula skim gaji perkhidmatan awam bagi memastikan penjawat awam menerima gaji dan upah yang setimpal dengan kerja keras mereka. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, syur penyelidikan semula skim gaji perkhidmatan awam itu dibuat selepas mempertimbangkan tiada kenaikan diberikan bagi suatu tempoh yang agak lama. Menurut Anwar, gaji penjawat awam paling akhir dinilai pada 2013, iaitu 10 tahun yang lalu, dan perkara itu telah dikemukakan kepada Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali dan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Dr. Zulkifli Muhammad. Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata, pertimbangan itu wajar dibuat selepas mengambil kira skim gaji penjawat awam sedia ada ketika ini berada di tahap yang rendah. Beliau bagaimanapun tidak menetapkan jangka masa khusus bagi perbincangan itu mahupun peratusan kenaikan yang dijangka diberikan kerana ia masih di peringkat awal.